Yang berhormat semua, Yang berhormat Menteri Kewangan, sila teruskan. Kita nak mengundi ni. Bagi senarai lah baru jelas. Yang tak jelas di video saja. Dari Menteri Kabinet PH, jangan malu. Yang berhormat Menteri Kewangan, sila teruskan. Datuk Yang di-Pertua, saya yang berhormat Magan tidak pernah bentangkan senarai projek dalam terus kabinet. Mengikut. Yang berhormat Menteri Kewangan, tolong terus, tolong. Semua duduk bertenang. COVID. Yang berhormat Menteri Kewangan, silakan. Terima kasih. Bagi senarai baru jelas. Menteri Kewangan, sila boleh minta penjelasan Menteri Kewangan. Tolong duduk. Menteri Kewangan, tolong duduk. Tanya kepada Menteri Kewangan. Beruas, amaran pertama, amaran kedua, duduk. Duduk. Amaran ketiga, duduk. Saya mahu kamu keluar dewan sekarang. Keluar dewan sekarang sehingga besok baru boleh datang. Saya beri amaran pada semua, siapa saja yang buang masa, saya usir keluar dewan sekarang. Yang Berhormat Menteri Kewangan, sila teruskan. Yang Berhormat Beras, tolong keluar. Tolong keluar. Yang Berhormat Menteri Kewangan, tolong teruskan. Speaker, be fair. Duduk. Speaker, stand. Duduk. Duduk. Yang Berhormat Menteri Kewangan, tolong. Yang Berhormat Menteri Kewangan, tolong bagi senarai, tolong bagi jelas. Kalau tak, video menjelas. Tuan Speaker, Tuan Speaker, tolonglah adil dan minta Yang Berhormat, Yang Berhormat. Tolong duduk. Tolong duduk. Yang Berhormat Menteri Kewangan, tolong habiskan.